Aidul Adha atau Hari Raya Korban disambut pada setiap tahun oleh umat Islam apabila menjelangnya 10 Zulhijjah. Perayaan ini disambut dengan mencontohi sejarah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihissalam. Bagi yang menjadi tetamu Allah, mereka menunaikan ibadah haji, manakala umat Islam yang lain melaksanakan ibadah korban untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ibadah korban dijalankan pada 10 Zulhijjah dan hari-hari Tashrik, iaitu pada 11, 12 dan 13 Zulhijjah. Di Malaysia, aktiviti penyembelihan korban ini dikawal selia oleh Jabatan Perkhidmatan Veterina atau lebih dikenali sebagai DBS. Secara dasarnya, penyembelihan ternakan perlu dilakukan atau dilaksanakan sama ada di rumah sembelih jabatan ataupun rumah sembelih swasta yang dilesenkan sebagaimana peruntukan di bawah kaedah-kaedah binatang kawalan penyembelihan 2009. Walau bagaimanapun, dalam keadaan di mana perkhidmatan penyembelihan sukar diperolehi atau untuk tujuan tertentu, jabatan membenarkan penyembelihan ternakan di luar rumah sembelih sebagaimana peruntukan seksyen ataupun subkaedah 13 kaedah-kaedah binatang kawalan penyembelihan 2009. Contohnya, untuk penyembelihan adat ataupun penyembelihan kerana agama seperti penyembelihan korban sempena perayaan Hari Raya Aidil Adha. Kepada mereka atau pihak yang melakukan penyembelihan di luar rumah sembelih, selain daripada faktor penjagaan ataupun keselamatan kesihatan ternakan itu sendiri, satu faktor yang perlu diberi perhatian ialah kebajikan haiwan. Kebajikan atau aspek-aspek kebajikan haiwan yang akan dijalankan aktiviti penyembelihan sempena korban sama ada sebelum atau semasa aktiviti korban itu dijalankan. Ini penting untuk memastikan kualiti daging yang akan dikeluarkan atau dihasilkan daripada ternakan korban itu adalah terjamin dan memenuhi keperluan setimana yang dihasratkan untuk tujuan korban atas kehendak Islam. Untuk pembinaan haiwan, pihak yang menguruskan pembinaan haiwan perlu mendapatkan sijil kesihatan veterina dan akuan keperluan pindah daripada pejabat DBS berhampiran. Bagi tujuan penyembelihan di luar rumah sembelih pula, pihak terbabit perlu memohon permit penyembelihan luar daripada DBS sekurang-kurangnya 2 hari sebelum tarikh penyembelihan. Pemandu lori yang membawa haiwan perlu membawa bersama sijil kesihatan veterina dan akuan kebenaran pindah. Pengendali haiwan hendaklah mengambil langkah bagi mengurangkan stres terhadap haiwan yang akan dipindahkan. Makanan dan minuman yang mencukupi perlu disediakan jika jarak perjalanan memakan masa yang panjang. Haiwan hendaklah dinaikkan ke atas lori dengan menggunakan rem yang bersesuaian. Rem hendaklah tidak licin dan mempunyai kecurunan serta lebar yang sesuai. Mengasir haiwan semasa menaikkannya ke atas lori hendaklah dielakkan. Muatan haiwan di atas lori pula perlulah bersesuaian, tidak terlalu lapang dan tidak terlalu padat. Bagi mengelakkan stres terhadap haiwan semasa pengangkutan, pembinaan haiwan sebaiknya dibuat sewaktu cuaca tidak panas seperti sebelah malam atau awal pagi. Kenderaan pengangkut juga perlu bertutup bagi mengelakkan haiwan terdedah kepada hujan atau panas. Setibanya di lokasi penyembelihan, haiwan juga diturunkan dengan menggunakan rem. Menurunkan haiwan dengan cara membiarkan ia terjun dari lori perlu dielakkan kerana bercanggah dengan amalan kebajikan haiwan dan boleh menyebabkan haiwan tercedera. Haiwan juga boleh diangkut menggunakan lori yang mempunyai kemudahan lift hidrolik bagi memudahkan kerja menaikkan dan menurunkan haiwan. Di tempat penyembelihan, haiwan hendaklah ditempatkan di bawah teduhan yang dapat melindunginya daripada hujan dan panas. Haiwan diberikan rehat yang secukupnya. Ini dapat mengurangkan stres terhadap haiwan selepas diangkut, terutamanya dari tempat yang jauh. Makanan dan minuman juga perlu disediakan sebelum haiwan disembelih. Haiwan yang kelaparan akan berada dalam keadaan stres dan sukar untuk dikendalikan.
pemeriksaan antemortem akan dilakukan oleh DBS bagi memastikan haiwan sehat dan sesuai untuk disembelih. Pada hari penyembelihan, haiwan perlu dikendalikan dengan baik dan sebarang perbuatan yang mengakibatkan trauma kepada fizikal dan mental haiwan tersebut perlu dielakkan. Penyembelihan haiwan korban hendaklah menitikberatkan kebersihan bagi memastikan daging bersih dan selamat dimakan. Tapak penyembelihan perlu sesuai supaya kesakitan terhadap haiwan dapat dikurangkan apabila ia direbahkan. Pelupusan sisa haiwan selepas disembelih perlu diuruskan dengan baik supaya tidak menyebabkan pencemaran. Juru sembelih perlu mengamalkan adab yang baik seperti tidak mengasah pisau di hadapan haiwan yang akan disembelih. Pisau mesti dipastikan betul-betul tajam untuk mengurangkan kesakitan pada haiwan semasa penyembelihan. Elakkan dari menyembelih haiwan di hadapan haiwan yang lain atau yang menunggu untuk disembelih, kerana ianya boleh menjejaskan emosi haiwan berkenaan. Untuk mengekang haiwan sebelum penyembelihan, kaedah yang betul hendaklah digunakan. Bagi pengekang lembu untuk penyembelihan di luar rumah sembelih, kaedah root squeeze sesuai digunakan untuk minimumkan stres dan kesakitan terhadap lembu semasa dijatuhkan. Tali yang digunakan untuk mengikat lembu pula cukup panjang dan ukuran diameter tali hendaklah bersesuaian bagi mengelakkan tangan pengendali tercedera semasa menarik tali tersebut. Setelah ditumbangkan, dua atau tiga orang diperlukan untuk mengekang lembu semasa penyembelihan. Sekiranya lembu telah diikat dengan betul dan kemas, tidak perlu ramai orang untuk mengekang lembu semasa disembelih. Pembantu perlu mengekang kaki hadapan dan belakang lembu dari posisi yang betul bagi mengelakkan sebarang kecederaan berlaku kepada mereka. Ingat, keselamatan diri amalah penting untuk diutamakan. Cara pengendalian haiwan sebelum atau semasa penyembelihan boleh memberikan kesan secara langsung kepada kualiti daging yang dihasilkan. Haiwan ternakan yang mengalami stres sebelum atau semasa penyembelihan dijalankan akan menghasilkan daging yang kurang berkualiti. Sama ada warna daging yang lebih gelap, daging yang lebih keras dan kering, dan rasa yang kurang enak. Sebaliknya, haiwan ternakan yang dijaga kebajikan dan aktiviti penyembelihan yang baik akan menghasilkan daging yang lebih berkualiti, lebih lembut dan lebih manis rasanya. Untuk memastikan pengendalian penyembelihan yang terbaik dari aspek kebajikan haiwan yang disembelih atau keselamatan daging yang dikeluarkan, aktiviti penyembelihan yang terbaik adalah di rumah sembelih kerajaan ataupun di rumah sembelih swasta yang dilesenkan. Jabatan ingin mengambil kesempatan untuk mengingatkan dan menyeru semua pihak supaya seeloknya menjalankan aktiviti penyembelihan korban di rumah sembelih jabatan yang mempunyai kelengkapan di seluruh rumah sembelih di seluruh Malaysia ataupun di rumah sembelih swasta yang berlesen supaya jaminan kebajikan haiwan, aktiviti penyembelihan yang terbaik dapat dilaksanakan. Walau bagaimanapun, sekiranya tuan-tuan dan puan-puan sukar untuk mendapatkan perkhidmatan penyembelihan di rumah sembelih kerajaan atau rumah sembelih swasta yang dilesenkan, kebenaran boleh diberikan tetapi perlulah memastikan mematuhi semua syarat yang ditetapkan dari aspek kesihatan ternakan yang akan disembelih dengan mendapatkan
sijil kesihatan veterina ataupun mendapatkan kelulusan daripada Jabatan Perkhidmatan Veterinari Negeri ataupun daerah untuk permit penyembelihan luar. Ini bagi memastikan supaya jabatan pegawai-pegawai daripada Jabatan Perkhidmatan Veterinari dapat menjalankan pemeriksaan semasa aktiviti korban dijalankan untuk memastikan aspek kebajikan haiwan terpelihara dan keselamatan daging yang dikeluarkan adalah yang terbaik untuk kepentingan bersama.